Okay, has been discussed. So, today kita akan tengok ini. Kan dekat ulang kaji lah lebih kurang. Sebab kita dah discuss pasal workflow hari Senin tu. Kita discuss pasal fault lah. Okay, soalan fault, ada dua soalan. Satu KFS fault, satu lagi unbalanced fault. Contoh lah, mari kita tengok contoh soalan. Ni contoh soalan 2019 tu. Kita tengok masuk tak. Kalau kita tiga orang, dia nombor puan. Boleh nampak ah? Boleh, sir. Okey, ni bentuk soalan lah. Lebih kurang lah. Soalan. Ni contoh soalan three short. Contoh lah, soalan ni macam nak buat ni dia. Pie bus system 100 MVA is illustrated at figure 2. In figure 2, the value reactance of each component is given. In per unit, and this system is operating at no load condition. All systems shunt capacitance that we ignore. Three phase fault, bolted fault. Okay, so this one is bolted fault. So bolted fault ni soalan nombor 3 lah. So dia kurang macam ni. Ni fault kat bus 1. Okay, fault kat bus 1. Here, assuming pure fault voltage is 1 per unit, develop 2 solution. Maknanya dia suruh buat style, dia suruh buat style circuit reduction, satu lagi pakai Z-bus. Ya. Yeah. So daripada sini apa perlu buat, you just construct the positive sequence lah sebenarnya. Sebab the phase fault ni kita akan refer to positive sequence kan. So you just construct into the phase fault. So ni bahasa tu, start dari sini lah kita buat. And then tidak ada perlu tukar-tukar base. Okay, it's quite straightforward. So you develop impedance diagram. Okay, this one generator, ini is band part. And then we have a transformer, bar 1, fault kat sini. Bila fault kat sini, ini you kena tukar tak? Delta to Y. Kena jawab. Boleh jawab. Sebab dia tidak ada cabang lagi. Ini kita boleh kata dia series kan. This one dengan this one is series. Betul tak? Kita tak bahas kat diorang ni. Betul sir. So yang ni kita punya, ni series, maknanya dia kita boleh tambah. Sebab tiga ni open kan. Kalau fault dekat sini, ya kita kena buat delta to Y transformation. Betul tak?
So sekarang ni fault dekat sini. So fault kat sini dia nampak daripada titik fault refer to ground. So kita refer to ground yang ni. Yang ni dia nampak dia ialah series kan. So dia series. So bus 3 ni dia open circuit. Dia open. So yang ni transformer. And then ada source. And then kita punya ini dia. So just masukkan dia dulu. 0.2 transformer kita 0.05, sini 0.1, sini 0.1, sini 0.1, 0.05, sini 0.2 kan. So apa yang nampak ni dia series, dia parallel tak? Fault kat sini, titik fault ni dia nampak yang ini. So dia bagi nama lah, kita tak perlu buat circuit reduction ni, dia bagi dia nama. So yang ini kita boleh bagi dia sebagai A. So yang ini kita boleh bagi dia B. Yang ini C lah. So daripada titik fault, dia boleh cari Z1 ataupun Z2 ni, yang mana dia ialah A parallel. Betul tak? Ini parallel. Titik cabang dia parallel. Parallel dengan B tambah C. Ini series. Tapi B ni parallel lah. Yang mana B kita ialah J0.1 parallel dengan J0.2. Cuba buat. Kira. Ini dengan parallel dulu lah. Kena solve dulu. B ni kena solve dengan C. Sebab dia series. Kalau kita parallelkan ni. So A apa? A kita ialah J0.25. So dia parallel dengan B berapa B? Kira-kira 0.0667. Eh, 0.0667. Ha. Betul lah. Alright. Si 0.25 kan. So dia ialah dia 0.66 0.06 7 tambah dia 0.25. Berapa? So dia parallel kan? Berapa? J0.1397. Okay. So cari fault current. So fault current I fault sama dengan 1 bagi J0.1397. Dapat tak depan ni? Dapat 7.1567 ni. Pergi 6. Kita cuba buktikan. Jawapan bagi eh. Dapat 7.1576. Ni. Dapat kan? Ha, dapat. Okay. So ini jawapan dia. So ini jawapan dia. Next, apa yang perlu you buat? Kita kena buat style. Kita kena buat ini jawapan dia. So you dapat
ni saya bagi nama ni A, ni B lah, sama je lah. Ok, ini hanya 0.2 tambah 0.5 per B 1 UB. Saya dapat ni. So untuk yang ini sebenarnya you boleh buat dalam bentuk you kena construct Y-bus dulu kan. Tapi you kena buat simplification dulu. Apa ni, sebab you punya sebab masa ni you all tak boleh bawa komputer. And then you all punya calculator pun limit to 3 bus. Betul tak? So buat sini ni maknanya you boleh nampak lah. Sebenarnya you kena simplify the circuit. Okay, you simplify the circuit. Baru you inverse. Ingat lah, kalau nak buat guna Z-bus, you kena simplify circuit dulu baru you inverse. Kena ya. So you kena construct Y-bus. So dia akan dapat 3x3 lah. Okay, ni you punya circuit. Ni kan, you simplify. Dia akan dapat 0.25. Yang ni akan dapat 0.25. So dia akan dapat 0.25, 0.25. Yang ni semua 0.1. Kemudian tukar dia dalam bentuk Z-bus atau Y-bus. Once you dapat Y-bus, you cari Y-bus lah, ni Y-bus. Tukar pada Y, dapat Y-bus. Dapat Y-bus, you guna calculator, you inversekan, you dapat 4 bus, 3. Tujuan dia memang saya saja dia 1, 2, 3 ni. Sebab nak bagi dia nombor 3, 3. 1, 2, 3. Yang ni you simplify. So for dekat bus 3, maka dekat Z 3, 3 lah. Z 3, 3. Dan ni. Dan ni. Dah satu. Sekejap lah. Sekejap lah. Tambah dekat 3 dekat sana. Oh, fork dekat bus 1 kan. Fork dekat bus 1 maka Z 1-1 lah. Betul. Fork dekat bus 1 Z 1-1. Z 1-1 397 depan sama lah. Katalah you all ada boleh access calculator ataupun komputer. So you boleh pakai lebih daripada 3 matrix, 3x3. So cuba kita buat saya ada MATLAB. So kita tekan MATLAB. Sebab you all punya final lebih daripada 3 lah, you kena pakai MATLAB ataupun kita pakai online punya calculator. Katalah sekarang ni, ini saya saja buat soalan ni memang saya simplify. So kalau saya tukar dia dalam bentuk maknanya maintain 5x5, so maknanya bar saya 5x5 lah. Nampak depan sama tak? Construct dulu. Okay, yang ini kalau kita construct sebab apa? Ni kalau kita inverse kan dapat berapa? 1 bagi 0.5. Cari Y dia. Berapa Y dia? 1 bagi 0.5 dapat negatif berapa? Negatif 5. Negatif 5. 5. Yang ni? Negatif 20. Yang ini? 10 lah. Negatif 10. Yang ni dapat negatif 20. Negatif 5. So kalau kita buat Y-bus, Y-bus 5x5, kita nak tengok dapat apa sama tak? 5x5, ni bus 1, bus 2, bus 3, bus 4, bus 5 kan? So bar 1 yang connect dengan bar 1 berapa? 1, 2, kita buat diagonal, off diagonal tu. 1, 2, 10,
Patut inverse kan? Patut inverse 10. 1, 3, 10. Maka kita negatif kan? 1, 4, 20. 1, 5 tak ada. So ni dia 10. Dia 10, dia 20, kosong. 2, 1, 2, 2, tulak tu. 2, 3, 2, 3 sama 10. 2, 4 tak ada. 2, 5, 2, 2. 2, 4, dia 10, kosong, dia 20. Ini dia 1, 2, 3, dia 3, 3. Dia 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4. 3, 4 tak ada, dia kosong. 3, 5 pun tak ada, dia kosong. Kosong ni tak dapat, kosong, kosong. 3, 3, 4. 4, 4. 4, 5. 4, 5 pun tak ada, kosong. So, cari diagonal. Itu off diagonal, kita cari diagonal sekejap. Diagonal bar 1, yang ini tambah yang ini, tambah yang ini. So, 20, 3, 40. Kan? 22, 22, sama. 3, 40. 3, 3, 3, 20. 4, 4. Negatif 25. 25 pun sama negatif 25. Betul tak? So daripada betul, sini sir. Yep. Betul tak? Betul. Okay. Saya pengen ambil bagi nama dulu. Negatif 40, 10, 10, 20, kosong. Negatif 40i, 10i, 10i. Nah, 10, 20. 20i. Kosong. 2, 3, 4, 5. Dan go nombor 2. 10, 40, 10, 0, 20. 10, 40. Sekejap. 10, 40. 10, 0, 20. Dan row 3. 10, 10. 22 negatif 00. Kosong, satu tadi kan, fork dekat bar satu, so tengok dekat Z, satu satu, satu tiga tu, ini kan 306, betul lah, sama kan. Nah, 1397, betul lah. Okay, so maknanya kalau you simplify jadi 3 bar pun dapat jawapan sama, kalau you buat 5 bar pun jawapan sama, so itulah contoh soalan
yang ini. Boleh? Boleh, sir. Okey, cuba tengok contoh soalan ni sebelum kita pergi ke soalan unbalanced spot. So yang ni ada 4 bas. 4 bas sistem sama macam tadi, reactance, components, transmission depicted in figure 3 in figure 100 MVA base. Generator operating normal conditions, all system shock capacitance are neglected. Both 3 phase port of bus 1. 3 phase port of bus 1. Kira fault current. Sama untuk soalan tadi, fault kat sini. Sama je kan, so simple je yang ni. Saya tukar kepada equilibrium diagram ataupun positive sequence lah. Sebab 3 phase biasa kita refer to positive sequence saja. So dia boleh buat Z1 ataupun positive sequence networks. So generator akan ada generator. Dan yang akan ada impedance transformer. And then dia akan sambung kepada bus 2, yang ni akan sambung kepada bus 4. Tak apa. So yang ni ada transformer and then ada generator. So just masukkan fault macam ni. So ni ialah J0.2 dulu ni. Ini J0.1. J0.1. J0.2. J0.22 ni tak ada. Ni J0.15, J0.35. Okay. So lepas sini you boleh buat simplification. Simple dia. Kan fault kat sini, you refer titik fault. So yang ni kita boleh bagi nama A. Kemudian yang ini dia sambung satu connection kat sini. Dan ni ada trick lah. Oleh kerana sini open kan, so yang ni boleh abai, betul tak? Betul tak? Betul sah. So ni tak payah lah. So yang ada sini titik, oleh kerana dia tidak ada cabang lagi, so yang ini sebenarnya dia series, betul tak? Titik ni semua series. Betul sah. Okay, so yang ni kita boleh panggil nama dia B. So Z1 equals to A parallel dengan B. Yang mana A awak ialah J0.35 tambah 2. Okay. J0.35. So you punya B, sebab ni series kan? Tambah semua, apa dapat? 3, 5, 15, 3, 4, 5, 8. 3, 8, ok, dia 0.8. So you punya Z ialah berapa? 0.35 parallel dengan J 0.8. So berapa? Okay, boleh? Kau sampai 0.2435. J 0.2435. Okay, spot barat. Spot current 1 bagi dengan Z1, J 0.2435. 4.1071. Negatif kan? Ingat negatif J 4.1071 per unit. Okay. So soalan yang seterusnya, oleh kerana waktu tu pakai kalkulator, bas ni bas 4, kita bagilah jawapan dalam bentuk repeat short circuit solution guna equivalent circuit lah. Maknanya kita pakai Y bus. Even though jawapan dah bagi lah kat sini. Tapi jawapan sama tak? 2, 4, 3, 5. Sama kan? Sama sir. 4, 3, 5. Jawapan dah bagi dah. So siapa yang boleh ni, dia boleh tahu ni memang siapa dia bagi jawapan kan. So 2, 4, 3, 5. Sebab bus port dekat bus 1, so that equivalent dia dekat 2435.
Tapi you kena tunjuk jalan kerja lah. Maksud jalan kerja ialah you kena buat Y bus lah. Sebab dia kata you must start bakal kereta equivalent Y bus for the system. Then calculate fault current. Ni soalan tadi ni sebab jawapan dah bagi dah. Sebab waktu tu, waktu periksa ni, untuk sekolah-sekolah 2014-2015 ni boleh pakai kereta, maknanya face to face lah. Bila berlaku COVID lagi zaman ni. So sekarang ni kalau keluar lagi soalan macam ni, you kena buat 4 kali 4 lah. Betul tak? You kena buat, maknanya you kena, saya takkan bagi apa yang ni lah. Okay, so yang ni jawapan dah bagi lah, 2, 4, 3, 5, so jawapan kita sama lah. Maknanya waktu tu kalau you check kalau student tu dia aktif sikit, bila dia kira kalau dia take over, dia calculate yang ni sebagai parallel, jawapan ni lain. Maknanya dia boleh check jawapan dia kat sini. Jawapan dah berdua ni dah. Kan? Sebab soalan ni trick sebab kat sini bila fault berlaku dekat sini, dia tidak akan consider pun yang ni. Sebab ini dia open circuit. Melainkan fault tu berlaku dekat empat ni lah, baru kita consider. Sebab yang ni kita tengok dulu titik fault. Okay? Boleh? Boleh faham tak? So kalau soalan ni mengatakan minta you buat guna apa ni Z-bus, you kena equivalent kan yang ini. Kan? Equivalent baru you inverse lah. Jangan silap. Setiap bus ni equivalent kan baru you inverse. Dan yang ni you inverse, inverse, ni equivalent kan baru you inverse. Kalau pun sama, buat inverse saja. Buat inverse masalah. Boleh? Boleh tak? Boleh. Kita buat. So yang ini, you equivalent kan, you dapat 0.35. Cari-cari Y dia. So, you kena buka juga lah sebenarnya. Buka je. So yang ni ialah J0.35, J0.1, J0.2, J0.22, J0.35, J0.5. Okay, so you ada 4 bus. So ni bus 1, ni bus 2, ni bus 2, bus 3, bus 4. Okay, so cari Y bus, Y dia ni berapa Y? Negatif berapa? Negatif 2.8571. J2.8571. Yang ini negatif J10. Yang ini negatif J5 lah. 5. Yang ni, ada TJ 4.5455. Yang ni TJ 2. 2. So, cari Y bus. Pasal 4 kali 4 lah. Pasal 1, 2 tak ada kan? Kosong. Tak ada. 1, 7 J 10 1, 4, 0. Tak ada. Okay. 0, 10, 0. 2, 1, 2, 2. 2, 3. 5. 2, 4. 4.5455. 3, 1, 3, 2. 5 kan? 5. 3-3 lah dah, 3-4 3-1, 2-2, 2-3, 2-4 3-4 4-2-0 3-1 3-2 3-3, 3-4 ni yang 4.54 5-5 4-1 kosong kosong 4 2 kosong
43 ya ni. Okey, satu-satu ditambah satu. Satu-satu, kita dapat berapa ni? 12 tak? 12.8571. So 22 bagi 2 ni lah, ni lebih 2 tambah dengan 5 lebih 3 7 33 ha, dia tambah semua ni, berapa ni? 10 15 16 16.5455 kan? 4 4 dengan 3 je macam ni lah. Ini dia 4.5455. Betul? Betul. Okey, cuba kita buat sekali lagi. Kalau faham tak? Entiti 12.8571. Kalau tak air, kalau saya tak air boleh duduk. Waktu kita buat tak air kan. Okey, apa? 0, 10, 0. 0, 10, 0. Kosong, negatif 7, 5, 0. 0, 7, 5, 0. 10, 5, 19, 5, 4, 5, 5. 10, 5, -19.5, 4, 5, 5. Okay. 4, 5, 4, 5, 5. 5, 4, 5, 5. Yang last sekali 0, 0. 4, 5, 4, 5, 5. Teruskan lagi. So, kalau tengok sini ah, bila dia tak masukkan imaginary dia akan dapat negatif. Sebenarnya dia tidak negatif, dia positif je. Okay, so bas tadi kau kat mana? Bas 1. 1. Dia dapat berapa? 24. Sayang sikit. 10.4289. Okey. Silap dulu. Ni depan ni sini. Okey, siap. Kita nak panas sikit. Lapan lah ke lapan lima? Kosong. Lapan lima kot. 2.8571. Dua empat tiga lima. Okay, nampak tak? So dia dapat cara yang ni ya. So ni kalau dia nak lah. Okay, ni contoh soalan three phase fault. Soalan nombor 3 lah. Okay, and then soalan yang lain ni kita discuss. Soalan yang soalan 4 ni biasa biasa kita nak contoh lah. Macam ni lebih kurang. Soalan yang terakhir ni apa yang kita discuss itulah. Biasanya akan ada figure. The figure ni dia akan bagi table. So kat sini nak access you punya data transformation lah. Ataupun data daripada gambar soalan ni kita kena include kat sini. Okay, jangan salah lah. Okay, kita cuba buat soalan ni ya. So sekarang ni soalan dia memang soalan panjang. Tapi soalan dia minta okay, kita nak tengok soalan dia. 6 bus
power system, network of electricity company is shown in figure 3. The positive zero sequence reactance of line and transformer per unit on 100 MVA base, tabulated table 3, L table 3, ni, ni punya data, positif dengan zero sequence diberi. Dan juga ada neutral untuk generator, sebab generator ini ada neutral. Okay, and then the tower transformer between bus 35 is grounded, ada neutral juga. Kat sini dia tak bagi dekat sini, tapi dia bagi dalam statement. Ini biasa saya lupa. Okay, nampak tak? Delta Y transformer between bus 3 and 5 ada transformer grounded to reactor of reactant 0.1 per unit. Sini ada 0.1. So maknanya kat sini dia kena darab. Ni ialah J3. Darab 3. Alah. So nak 3 darab JXN. Okay, 3 darab dengan 0.1 dapat 0.3 sini. Untuk 0 sekund saja. Okay. Positive and zero sequence reactance including reactance neutral on 100 MVA base are tabulated in table 4. Yang ni. Soalan ni dia klik situ lah. Fault occurs in the middle transmission 5-6. Tengah-tengah kan? Conduct the fault analysis study. So maknanya apa? Bila soalan macam ni, you kena buat semua fault. First, kena buat single line to ground fault. Next, you kena buat line to line fault. And then, you kena buat double line to ground fault dan juga three phase fault. So, maknanya apa? Maknanya yang pertama sekali, you kena construct dia dalam bentuk positive sequence, negative sequence dan zero sequence. So, oleh kerana positive dengan negative sama, dia tak bagi kan? Dia tak bagi sama ni. Dalam ni patut dia kata positive dan negative sama. Okay, so apa yang perlu you buat, pertama sekali you kena buat positive sequence network. Positive sequence network. Okay, just tukar je lah. Positive dengan negative sama, cuma positive tidak ada. Saya cadangkan you construct juga negative sequence network tanpa generator ni. Ya? Tanpa source. Sebabkan you faham lah. So kita start dengan bus 1. Bus 1 ada generator. Ada source, kemudian ada transmission line 16. Bus 6 tak ada apa-apa, cuma dia akan connect to bus 4 ada transmission line. Bagi nama lah, ini bus 1, bus 6, ini bus 4. 4 dengan 2 ada transformer, dan ada generator. Jadi tak hantar bawah sama juga. Kemudian dekat bus 5 dengan 6 di sini berlaku fault. Okay. Ini adalah bus 5. Kemudian ada transformer di bus 3. Kemudian ada generator dan ada itu. So you boleh masukkan dulu. Okay, kita start masuk dekat line dengan transformer dulu. So line dengan transformer 16 0.215. Okay, 0.215 24 0.035. 24 transformer ni 0.035. Kemudian 35 0.042. 35 0.042. Kemudian 46 125. 46 46 125. Kemudian 56 0175. And then generator 0.2, 0.15, 0.25. 0.2, generator 1, generator 0.2.
015 generator 2 mana 0 point 15 jadi J 0.25. Untuk pengetahuan awak, bila awak construct ni betul, maka setiap komponen setengah markah. 1, 2, 3, 4. 4 markah ni biasa akan dapat lah. Tapi dengan value betul lah. Kalau you lukis ni saja tak ada value, kosong lah. Okay, tu cara pemarkahan ni. So sekarang ni kena buat circle reduction. So, apa yang boleh you buat? Fault dekat tengah-tengah line. Ha, ni soalan ni saya pertama kali saya bagi buat fault dekat tengah-tengah line. So dia dekat sini. Maka 175 ni bagi 2 lah. Berapa? 0.75 bagi 2 berapa? 0.0875. Okay, so ini ialah 0.0875. So 2-2 0.75. So apa yang boleh nampak daripada titik fault yang ini, you punya, kita bagi nama lah. Okay. Yang ini kita punya A. Kan? Yang ini dia cabang kan? Cabang jangan ambil dulu. So yang ini dia cabang juga. So ini satu blok ni dia ialah series. Betul tak? So ini ialah B. Kemudian ini ialah satu series lagi. Ini ialah C. Okay, so daripada sini kita boleh tahu kita punya Z1. Jadi ni dia ialah A parallel dengan value ni J0.0875. Ini parallel kan? So tambahlah. Sebab ni kita boleh sebenarnya yang ini sebabnya ada titik bercabang. So dia ialah B parallel dengan C. Nampak tak? So settlekan A, settlekan B parallel dengan C dulu, kemudian tambah, kemudian berparallelkan. Nampak? Titik, daripada titik fault, kita refer ke ground. Sebenarnya daripada sini nampak dah. Titik fault ke ground. So yang ini mesti parallel dengan radius sini, tapi ini cabang. So yang ini parallel dengan yang ini. Baru boleh tambah dengan ini, baru parallelkan. Faham tak? Itulah sekali ya. Bila exam kena jawab macam ni lah. Supaya nampak senang. Kalau you buat satu-satu boleh, cuma you tak nampak. Ini cara paling mudah lah saya rasa. Setakat ni jangan saya ajar. Saya pun kata yang paling mudah. Daripada titik fault, seulang sekali lagi. Daripada titik fault, you tengok ke ground. So yang ni kau nampak, kalau nampak ini dia series. Okay, so A kita berapa? 0.25 tambah 0.425 tambah dengan 0.0875 ni. Berapa? 0.3795. Tambah ni dengan yang hijau ni, apa yang separuh ni sebab dia tengah-tengah line. Kan? Tambah dah? Haa. Okay. Dia punya B, tambah aja ni. B berapa? 15 ni 35 kot. 44. Haa, 0.0075 ni 35. Berapa B? 0.31. C? 0.2, 0.2 0.15, so 0.415, betul tak? Betul, sir. J 0.415. So kat sini dapat A awak 0.3795 parallelkan dengan parallel lagi. Tambah dulu ni. B parallelkan dengan C dulu. Berapa dapat? Ni 0.31 parallel dengan J 0.415 yang saya ajar tu lah. Pakai kalkulator 1 bahagi 0.31 tambah 1 bahagi 0.415 sama dengan and then you inverse kan. Dapat result. Baru you tambahkan dengan 0.0875 dapat value. Dah dapat value, you inverse kan, tambah dengan satu bahagi dengan yang ini and then you sama dengan inverse balik, dapat dekat patutnya. Kira-kira
B paralel dengan C 0.1774. Okey. Tambahkan dengan 0.0875. Sampai 2649. 2649. Okey. Yang ni you inversekan balik. Tambah dengan 1 bahagi 3795. And then you sama dengan ini inverskan balik. Sampai 1560. 1560. So ini ialah dia punya positive sequence set 1. Kemudian dia jawab je sebab oleh kerana positif dengan negatif sama, dia bagilah sama dengan juga dia ialah untuk zero sequence, negative sequence juga. Cuma saya cadangkan bila negative sequence you lukis balik saya simplify lah. Cuma tak ada kalau tak boleh tulis je Z1 sama Z2 sebab dia tak bagi kan. Sama je. Okey lah, tak masalah. So, kalau dia buat macam ni memang dapat makan penuh lah Z1 sama dengan Z2. Kemudian kita kena buat untuk zero sequence. Okey, zero sequence. Tunggu ke dia. Zero sequence zero sequence yang ini tidak ada masalah. So dia ada impedance saja. Bus 1 and then transmission 9, bus 6, bus 1, dia pergi ke bus 4. Kemudian ada generator, ada transformer. Transformer ni kaput, transformer. Yang ini delta open kan? Open. So ground open. Lepas tu pergi ke generator. Lepas tu dia ada 3 XN, G2 ada XN. G2 ada XN, 3 darat dengan 0.05. So 3 darat J 0.05. Okay, kemudian tempat 6 ni disambung ke Ford. Tempat Ford. Buat 2 terus lah sebab ini bagi 2 kan. 0.05. Dekat bus 5 ni ada then open. Open ada generator 3. Okay, masukkan bus 5. Ni 3 darab XN. XN dia bagi tadi 0.1. So ni ialah J 0.3 lah. Betul tak? So masukkan the value. Ni generator 1 kan value 0.06. F0 kan? 0.06. And then generator 2 0.04. Dulu mana? Ni 0.04 kat sini. Generator 3 0.08. Ini J 0.08. Kemudian dekat transformer kita tengok line 16 0.39. 16 0.39. Kemudian 24 242 sini kan. Berbuka tadi 24 yang ni lah. Transformer awak 0.035. Kemudian 35. 35 transformer ni 0.042. Kemudian 46. 46 yang ni 0.25.
0.25. And then you punya fault 56, 0.35 bagi 2 lah. Berapa 0.35 bagi 2? 0.175. 0.175. Ini pun 0.175. Sebab dia berlaku dekat tengah-tengah. Okay. Leh. So daripada sini you boleh nampak apa benda dia? Fault kat sini. So yang ni lah sama macam tadi lah. Ini kan. Yang ini dia akan parallelkan dengan yang ini. Ha, ini sebab yang ni dah simplified circle dia. So yang ini ni punya B, ni punya C lah. Tapi nama lain lah. A, B, C lah. Ni D lah. So ni D, ni E, ni F. Okay, so Z kosong sama dengan dia ialah D parallel sebab titik dengan J 0.175 ni sebab yang ni series tambah E parallel dengan F. Okay, so you solve lah. Once you dah solve A, B, C, D. Makan banyak kat sini lah. Makan banyak dekat kat sini lah. So dia punya apa ni, komponen, setiap komponen setengah makan. Bila zero sequence, setiap komponen dan apa ni, komponen dan komponen-komponen lah. Tapi dia punya connection ni pun setengah makan. So maknanya bila transformer jadi satu makan lah dengan generator. Walaupun nanti dia tak ambil kira pun yang ni kan sebab dia open kan. Okay, so you dapat Z kosong. So dah dapat tiga-tiga Z, you boleh kira semua fault guna equation. So soalan dia, yang pertama kira fault, Z fault tak bagi, so kosong lah. So ni three phase fault, bagi dengan Z1 saja. Kalau single line to ground fault, kena tambah dengan Z0, Z1, Z2, darat dengan 3, jangan lupa. Untuk this one, line to line fault, cari IA1, nak cari IA1. Maknanya Z1 tambah Z2 saja, 1 bagi Z1 tambah Z2, darat dengan square root 3, darat dengan negatif J. Dapat fault current untuk line to line fault. Untuk double line to ground fault, you kena kira IA kosong. Nak kira IA kosong, you kena IA kosong yang ni. Nak dapatkan IA kosong yang ni, you kena kira IA satu. So kira IA satu tu. So ZF tak ada, kosong lah. So maknanya yang ini ialah Z kosong parallel dengan Z2 tambah dengan Z1 untuk inverse kan, and then daratkan dengan Z1, and 1 tolak dengan itu bagi dengan Z kosong, dapat A kosong, lepas tu darat dengan 3. Kita dapat double line to ground fault. So itu cara dia. Maknanya kita dapat three phase fault, kita dapat single line to ground fault, kita dapat line to line fault, dan kita dapat three phase double line to ground fault. So markah sini 25 markah. Orang ni 30 markah. Okay, markah sini banyak. Biasa based on my experience, sehingga yang tak faham dia akan hilang markah kat sini. Siapa yang dapat, biasa yang dapat A tu biasa sini dia score lah. Sebab saya tengok, saya tengok jawapan ni. Kalau sikit-sikit salah tu saya jadi ignore je. Boleh? Ni contoh final exam buat nanti ni lah. Untuk dijawab dalam masa 3 jam. Boleh? So that's why you kena laju buat kerja. Calculation tu kena laju. Okay. Ada soalan? So saya rasa saya dah cover semua sekali. So ada beberapa dua minggu ni, so you boleh solve you punya assignment dan juga you punya project. Dan boleh study lah. All the best lah untuk you punya final exam. So saya rasa quiz saya dah upload. Siapa yang tersilap ataupun tak puas hati boleh contact personal. Assignment tak tahu lagi kan. So quiz 10, assignment 10, project 20, buku 30, 40, quiz 50, betul 60 lah, final 40. Okay, so final ada 4 soalan. Maka setiap soalan 10% besar lah. 25, 25, 25, 25. Okay. So saya dah discuss workflow dan juga fault. Okay, ada soalan? Tak ada sir,
Okay, kalau tak ada soalan, all the best. Sir. So, yep. Nak tanya pasal assignment. Kan circuit yang dekat assignment tu kan dia bagi current kan? Dia tak bagi slack bus ke apa-apa ke? Kami kena, kena assume sendiri ke macam mana? Assume lah. Biasa bus satu kan? Biasa bus satu. Kalau satu lagi sebab dia ada, ada dua. Ya, satu tu current tu. Satu lagi PV bus lah. PV. So assume je lah. Yep. Okay. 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 So lepas ni tak ada kelas. Okay, sir. Okay. Minggu lepas tak ada kelas. So you concentrate you punya assignment dengan project. Saya you punya exam lah. So apa-apa boleh personal WhatsApp lah. Okay, sir. Okay. And then yeah. Saya kata you punya project you kena present kan. So yang tu you contact saya lah. Bila waktunya. Sekejap lagi. Rasa 2 minggu lagi kot. Terus depan. Sekejap boleh lah. Sekejap boleh you present lah. Okay, sir. Okay. That's all for today and for this semester. Saya minta maaf sekiranya ada kesilapan bahasa dan tata bahasa, perkasaan bahasa. Selamat Hari Raya, jaga diri baik-baik lah, all the best. Hopefully semua boleh dapat makan yang okey untuk subjek, subjek ni. Kalau ada masalah ataupun ada benda nak bincang, ada yang tak berhati dengan mata kuis atau mata test, boleh contact sini. Okay. Okay. That's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas ni saya akan share you punya apa ni, akan share this video lah for you to study. Okay, thank you very much. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.